Hi and assalamualaikum semua. So, sekali ni saya nak buat chocolate chip frappe, okay? Sedap kan? Jom kita start. Okay, so bahannya ialah ais, 2 sudu gula, esen vanilla. Kemudian Nutella, coklat chip dan juga susu coklat. Okay, so first kita masukkan ais. Kemudian saya masukkan setengah cup coklat chip. Masukkan 2 sudu gula. Kemudian masukkan 1 cup susu coklat. And then kita masukkan 1 sudu kecil Nutella. Masukkan sedikit esen vanila, tutup and kita boleh blend. So blend sampai habis smooth, okay? Okay, bila set blend tu kita boleh masukkan dalam cawan. So, untuk tepi-tepi dalam cawan tu saya letakkan Nutella and then boleh tuangkan air yang kita dah blend tadi. So, for topping boleh letak chocolate chip or whipped cream ke apa-apa pun boleh. Okay, selamat cuba.